السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أنقلة من لساني يفقه قولين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا في التأويل اللهم يسر ولا تعسر سهر متيت تنك مرسي أهلي جتن Kuasa مسلمين درحمة الله سبحانه وتعالى Uh, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bersama pada tengah hari ini alhamdulillah saya ucapkan kepada tuan-tuan Aidul -tuan, Mubarak taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim mudah-mudahan Ramadan kita amalan kita tilawah kita puasa kita qiam kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita doakan mudah-mudahan Allah temukan kita lagi pada Ramadan tahun depan insyaallah raya uh, tu tak ada masalah tuan-tuan ya. Ada orang eh ada raya ke? apalah sangat tuan-tuan yang penting Ramadan tu ya. Ramadan tu penting. Raya uh, tu nombor dua Setelah kita cantik Ramadan, insya-Allah tak beraya sakan pun yang penting kita fitrah, balik kepada fitrah. Jadi tuan-tuan ni -tuan, dirahmati Allah, uh, tengah hari ni sebelum Zuhur saya nak sebutkan kepada kita kongsi uh, pada tazkirah kita dalam Ramadan lepas kita menceritakan tentang doa. Dan pada tengah hari ini saya nak menyambung lagi tentang doa yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan uh, saya rasa memang patut kita doakan, amalkan doa ni tu tuan ya. Di antaranya disebutkan Qutaibah bin Sa'id menceritakan kepada kami dia berkata Al-Lait menceritakan kepada kami daripada Yazid bin Habib menceritakan kepada kami daripada Abi Khair daripada Abdullah bin Amru daripada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda serinah Abu Bakar radhiyallahu anhu ni di antara sahab sahabat Rasulullah yang paling dekat yang paling dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata lau sekiranya aku diberikan kekasih Nabi sebut Abu Bakar ni sekiranya aku diberikan kekasih maka niscaya Abu Bakarlah yang menjadi kekasihku dalam satu hari Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu duduk dengan Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar tanya, "Ya Rasulullah, alimni. Al ajarkan kepadaku satu doa." Ha ah, ni dia doa ni penting tu tuan, -tuan ya. Ajarkan padaku satu doa yang baik, yang terbaik yang untuk aku doakan, aku amalkan dalam kehidupanku. Lalu Nabi SAW ajarkan pada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu di antaranya Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim doa ni diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim kita lihat bagaimana satu doa yang Allah Subhanahu wa taala amat suka dengan doa hamba-Nya doa yang bagaimana tuan-tuan ya -tuan, saya nak bagi contoh belum kita lihat pada makna doa ini. Dalam doa ni kita dengar dua perkataan iaitu zalamtu aku menzalimi diriku ya nafsi zulman kathira dengan banyak sangat kezaliman yang aku buat. Ni Allah ni suka perkataan zalim ni bukan Allah suka perbuatan itu. Perbuatan Allah tak suka tapi Allah nak kita ni mengaku di hadapan dia. Ya Allah, sesungguhnya aku banyak buat zalim pada diriku ya Allah. Ani mengaku ni tuan, tuan yang menyebabkan Allah menukilkan di dalam Al-Quran. Kita tengok tok kita Adam alaihi salatu Nabi Adam ni Allah larang Nabi Adam wahai Adam uh, apa dia dalam ayat disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala apa ayat dia tu ingat tak? Allah larang Nabi Adam ni kan duduk apa hampiri wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh zalimin jangan kamu hampir qarib dekatkan hadhihi syajarah pokok ni jangan kamu dekat Adam pokok ni kelak kamu jadi orang yang zalim fatakuna minadh zalimin jadi kita lihat Allah sebut kalau kamu hampir pokok ni syarat dia tu salah satu syarat kerana bukan syarat untuk masuk syurga. Syarat kamu nak dalam syurga ini, jangan hampir pokok ni. Yang lain kamu nak buat, silakan. Tak ada masalah. Sebab tu kita lihat tuan-tuan ni, syarat nak masuk syurga pun, jangan kamu buat perkara yang ditegah oleh agama. Nabi Adam, Allah larang pada Nabi Adam, jangan buat perkara yang aku tegah ni. Yang Allah larang tu, jangan buat sekali-kali. Jadi Nabi Adam, imannya kuat. Tak termakan. Pokok tu tak teringin pun Nabi Adam. Tapi syaitan iblis dia pandai guna senjatanya ditujukan kepada hawa isteri Nabi Adam. Lalu menyebabkan isteri Nabi Adam ni orang perempuan tuan-tuan ya. Tuan-tuan kata tak payahlah langsir-langsir raya ni. Sekali minta, dia pujuk sekali, dia bercakap sekali, dia pujuk sekali, sekali, sekali. Akhirnya tuan-tuan pun Lazada pun jadilah. Nak? Shopee pun jadilah. Yang penting baru. Nak sebutnya orang lelaki dengan makna orang perempuan isteri-isteri kita begitulah tuan-tuan ya. Orang perempuan ni memang teknik dia macam tu Allah berikan. Sejak Nabi Adam lagi Hawa digunakan senjata kekuatan dia memujuk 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 sehinggalah pujukan itu termakan oleh Nabi Adam. Iman yang kuat tapi disebabkan pujukan-pujukan syaitan dia pujuk Hawa, dia goda Hawa, dia pujuk Hawa, dia pujuk, dia pujuk sehinggalah hawa termakan maka hawa pula meminta kepada Adam alaihi salatu maka mereka berdua menghampiri pokok itu dekati pokok itu lalu apa yang berlaku tuan-tuan yang menyebabkan Allah bagi tahu fatakunna minaz zalimin kelak kamu jadi orang zalim apa tidaknya tuan-tuan auratnya terdedah ha maka waktu itu Nabi Adam dengan Hawa cari daun-daun pokok tutup nak tutup dengan dengan daun-daun pokok tadi maka menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala murka. Marahnya Allah pada Nabi Adam langgar apa yang telah diberitahu oleh oleh siapa dia oleh Allah pada Nabi Adam. Tapi disebabkan syaitan ni bahaya. Ah ni bermula syaitan mula keluar dah tuan-tuan ya. Wasul silatis syayatin eh? tak ada dah. Bulan Ramadan hari tu ada. Ah ni sekarang dia bebas, Cukup-cukup jaga sebulan bulan itu terbiih Ramadan kita kekalkan. Dan dia apa yang berlakunya menyebabkan tidak lain tak bukan Nabi Adam qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam kata rabbana zalamna Tuhan kami kami telah menzalimi. Tengok mengaku, mengaku tuan, -tuan eh. Nabi Adam mengaku salah. Ni kita macam tu kena mengaku ya Allah, aku zalim diriku ya Allah. Ramadan ya Allah aku tak penuhi tuntutan Ramadan ya Allah. Aku telah zalim diriku ya Allah, aku sibuk dengan begian-begian. Ya Allah aku tidak memenuhi Al-Qurannya tilawahnya Qurani ya Allah kita mengaku ya Allah kita mengaku tu kepada Allah Allah suka hamba dia kalau mengaku Tuan-tuan, kita buat salah. Isteri tuan-tuan, anak tuan-tuan, pasangan buat salah. Dia mengaku depan kita. Tuan-tuan langgar orang naik kereta. Mungkin kan nak cepat-cepat. Terlanggar orang tu bergolek. Orang tu patah kaki. Motor dia remuk. Kereta dia habis. Kita keluar-keluar ni tuan minta maaf sangat-sangat. Saya memang saya salah. Saya tak sengaja. Saya minta maaf banyak-banyak. Agak-agak yang sakit tadi marah tak tuan? Tak ada nak marah sangat. Dia kata tak apa, tak apa. Nak kerana apa? Sebab kita mengaku salah kita. Anak-anak kita buat salah dia mengaku ayah, papa, daddy memang minta maaf, abang buat salah, kakak buat salah minta maaf. Tuan-tuan pasangan kita kalau isteri kan isteri lah ya minta maaf dengan kita buat salah Allah tuan-tuan kita terima tak terima tuan-tuan tak apalah yang lepas tu lepaslah maknanya tuan-tuan ya Allah Subhanahu Wa Taala suka hamba dia lebih-lebih lagi bila mengaku kesalahan demikian. Nabi Adam mengaku rabbana zalamna anfusana ya Allah aku telah zalimi kami telah zalimi diri kami ya Allah anfusana kalau kamu tak ampunkan diri kami ni ya Allah wa illam taghfir lana tak ampunkan ya Allah wa tarhamna ta rahmatika kami lanakunanna minal khasirin kelak kami jadi orang yang rugi ya Allah. Rugi tu tuan puasa kita rugi. Hidup kita rugi kalau Allah ni tak mengampunkan dosa kita tengok Nabi Adam alaihi salatu wasalam mengaku kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala jangan kita berdoa je rabbana zalamna kita betul tak tahu apa kita minta rabbana zalamna biar betul-betul rasa ya Allah kami zalim diri kami ya Allah terhadap apa yang kau berikan pada kami ya Allah usia kami umur kami rezeki nikmat kami ya Allah kami mengaku kami banyak menzalimi di Allah tuan-tuan Allah ni amat suka hamba-Nya kalau mengaku macam tu mengaku buat salah mengaku kekurangan tu Nabi Adam alaihi salatu wasalam. Kemudian kita lihat bagaimana wa dhannu ni idzahaba mughadiba fa dhanna alla naqdiru alaihi fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina min az-zalimin tu tuan kita duk baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin wa dhannun beritahu kepada zunun nabi nuh alaihi salatu wasallam betul tak nabi nuh kan nabi yunus Nabi Yunus, ah, minta maaf. Nabi Yunus ni tuan-tuan dia, dia marah. Izzahaba muradib. Dia meninggalkan kaumnya dalam keadaan muka dia marah. Perasaan dia marah pada kaumnya. Dakwah tak mau ikut, dakwah tak mau ikut. Ajak kebaikan tak mau ikut, tak mau ikut. Menentang, melawan, menolak Nabi Nabi Yunus alaihi salatu wassalam. Allah belum perintah lagi pada Nabi Yunus. Nabi Yunus dah buat keputusan meninggalkan kaumnya. Lalu pergi meninggalkan Pergi ke laut Pergi ke pantai Tengok ada satu bot Yang dinaiki orang Lalu dia pun tumpang Orang kenal dia tak apa Yunus naiklah Maka Nabi Yunus pun naik Tuan-tuan ni Sampai di tengah-tengah Ombak bergelora Lautan yang kuat Pemilik dia kata Lebih baik seorang meninggal Daripada ramai meninggal ha, Macam kawit lah Tuan-tuan ni -tuan, kan ha, Lebih baik seorang Lebih baik seorang mati Daripada semua mati Jadi SOP ni kena ikut tuan-tuan ha, Jangan pergi beraya Tak payah beraya lah Kita dah beraya dah Ikut SOP kita nak biar boleh seminggu dua sejak PKP ni kita boleh nak landaikan ya tuan-tuan ya. Baik. Nak sebut pada tuan-tuan apa yang berlaku menyebabkan Nabi Yunus buat undian. Kali pertama undi menyebabkan apa? Undi pertama menyebabkan Nabi Yunus paksa paksa kena tinggalkan but. Orang kata tak apa Yunus gantikan aku. Tak. Yang kedua minta apa dia dibuat undian Nabi Yunus akhirnya Nabi Yunus buka bajunya supaya tidak berat maka dia terjun Allah perintahkan ikan nun untuk datang terus Nabi Yunus tenggelamkan apa dia berenang masuk dalam lautan ikan tu terus datang makan fi dhulumat tiga kegelapan zulumat ni jamak tu, tuan-tuan zul mufrad jadi menyebabkan tiga kegelapan. Kegelapan pertama dalam perut ikan nun. Kegelapan yang kedua dalam lautan yang dalam. Tu macam apa yang bukan skopion apa nama yang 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 Indonesia punya kapal selam kan tu. Berapa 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 ratus? Lapan ratus tu tuan ni. Ya? Allah. Tinggi bangunan puteri apa? Kondol lebih kurang. Oh, memang hancur lah tuan-tuan ya? Nak sebutnya Allah subhanahu wa ta'ala tengok Kapal tu canggih Ikan nun tu lagi canggih tuan, duduk dalam lautan yang tak ada gelap apa semua. Tiga kegelapan. Pertama gelapnya apa dia? Gelapnya perut ikan. Kedua gelapnya iaitu dalam lautan. Ketiga gelapnya malam. Maka Allah Subhanahuwataala akhir Nabi Yunus kata apa? La ilaha illa ant. Tidak ada lain kecuali kau ya Allah. Inni kuntu minadh-dhalimin. Sesungguhnya aku menzalimi diriku sendiri. Kata Nabi Yunus tu, tuan ni. Itu sebab tu kita kena mengaku di hadapan Allah Subhanahu wa taala kita ni buat salah tu tuan, tuan. Baik akhirnya tuan tuan ni nak sebutnya ya Allah Allah inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ya Allah sesungguhnya aku menzalimi diriku dengan kezaliman yang banyak dan tiadalah yang boleh mengampunkan segala dosa kecualimu maka ampunlah dosaku dan dengan keampunan dari sisimu dan rahmatilah aku sesungguhnya Engkau maha pengampun lagi maha mengasihani Mudah-mudahan tu tuan ya Doa ni kita dapat amalkan Kita dapat jadikan doa yang baik Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Terima doa-doa kita insyaAllah Sampai di sini Wa billahi taufiq wa lillahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh